Itu dia pergerakan dua buah bas Moraza Express Platinum Coach yang akan bergerak ke Kuala Lumpur tidak lama lagi, guys. Yang di hadapan berwarna hitam kelabu UT64446 Moraza Express Platinum Coach, dan yang di belakang UG6446 berwarna biru. Okey, selamat berlepas pulang ke Kuala Lumpur. Terima kasih Moraza Express. Terima kasih Moraza Express. Terima kasih SHL Coast. Semoga semuanya selamat. Semoga terus sukses. Semoga kita berjumpa di review-review bas yang akan datang, guys.